Thế mời. Kính mời. Mời. Kakak. Okay, nak beli sayur dulu guys. Nak beli sayur-sayur ataupun lauk pauk untuk satu minggu ni guys. Okay. Mai. Ini mai. Kakak. Beli-beli sayur kan kakak? Ya. Ya kamu. Ya kamu. Ya kamu. Oke, kami sekarang di Aerovir Mall. Oke, nak beli sayur guys. Oke, nak beli sayur guys. Oke, sebab di Aerovir Mall banyak pilihan. Oke, sayur-sayur, ikan-ikan, daging-daging dia dan murah sikit guys. Oke, tengok di sana tu. Oke, sebab kan hujan. Oke, bolehlah beli nanti lah guys. Oke, kena masuk mall dulu. Oke, shop tiba. Oke. Ini mami. Ini mami. Hey guys, we pick waffle. Kita kembali ke mami. Ya, pakai lah. Pakai lah, kita kembali ke mami. Ya, mami ada bulu mata. Mami ada bulu mata, bulu kening. Cantik bulu mata mami. Okay guys, oh, ada ice cream sekarang di sini guys. Ya, ice cream dan crispy shop. Jom. Jom, tak. Tadi masak kita. Abang di. Yang lagi. Ah, jom main. Main lagi main. Jom. Jom mai. Nah, jom. Letih dia boleh. Dia lelak kan? Susu lagi. Hah? Hah? Susu lagi kan? Hah? Ni? Ni susu.
Moi, di ni kedai moi. Ha? Beli sayur. Di ni kita beli sayur. Ayah nak ambil dua ayo. Ambil susu momoy. Hanya nak. Besai. Ha. Besar lagi tu. Ya lah. Ha. Ini besar. Ini tak. Beri. Nah, beri memang. Apa? Jalan. Mama mau makan mama. Ya guys. Ada tawaran hebat, banyak tawaran hebat. Oke. Okay. Agak sempena tahun baru Cina, guys. Oke. Okay. Apple, okay, yang di sana tu apple, macam-macam buah-buahan, okay. Nah, brokoli, kabeh, ini kasak-kasak. Timun tu murah juga, RM3.49 sekilo. Obat hutan, okay. Ikan. Bapak bang, pakai bang. Nah, ikan. Nah. Ikan bawal 25 lah. 8 ringgit bawal tambak. Ikan duri. Ikan patin. Ikan patin. RM7 patin kilo untung kiri apa pun ikan susu ikan pisang ikan sekap telepia ini mau pergi lu mai kamera ni ni. Tak boleh. Tak boleh. Ada si kamar pun tangan. Wadi baru kamar. No!
tu dah lah. Di mana? Di mana lah. Ingin. Aku lari lah. Tipu sama mama. Siapa? Ada candy. Dengan mainan anak kena. Hi. Retak. Ya tu pincak, tu pincak. Lagi ni beli, lagi ni beli. Dia nya mijak tu. Kita buang. Ini buang. Ini buang sampai. Buang pantat.
beli buah dulu guys. Buah orange guys, sana beli buah orange. Sen. Okay, sekilo lebih. Ya, kita dah. Ini apa, Mi? Ikan. Ikan apa? Ikan. Oh. Ah, busuk. Ikan bilis. Ikan bilis, pangkol putih. Ikan bilis murah juga di sini guys. 100 gram 2 ringgit lebih, 6 ringgit lebih, okay, 7 ringgit lebih. Okay. Harga berapa loy lah. Okay. Telur pun ada di sini juga guys, telur. Okay, 78 ringgit, 11 ringgit. Tukre 18, telur patung. Okay, 18-19 dengan 21 ringgit pun ada. Okay. Timbang. Nah, mie kuning pun ada. Bukan lah mie kuning. Kenapa mie kuning? Masih lagi ada yang lain. Oh, sedikit. Ini 6 nih. Ini 6 sudah terjual. Pop 8 terus
plastik. Hah? Itulah. Tuh, Bang. Telur lah. Aduh. Bayar mana? Abang, ini aja. Dia aja telur. Dia aja. Dia segi khas telur, itu telur. Pecah di tikau deh. Nah, apa harga beras, guys? Okay, Liansing Fresh 10kg 47.90 sen. 3A Boy 10kg 29.70 sen. Berapa Bang hodok, saya beli hodok kan. Okay, Royal Pisang Den Mum. Okay, Royal punya beras ni 53.90 sen. Ketan ke apa pernah kan? Ketan. Siapa dong? Kodok lah. Nah, ikan yang sejauh beku pun banyak juga. Pau, okay, chicken dumpling, juri 50 sen. 10 biji dalam. Oh, Jepun. Kanan Jepun pun ada juga. Okay, banyak pilihan makanan di situ. Hodok, Bang. Ini hodok. Sisike. Sisike pun hodok. Beri 9. Frank Futter Ayam 7 ringgit lebih. Pedang ni, Bang. Cukup, Bang. Cukup banyak kan? Ambil lah. Sikit je kan? Ya? Ingat tamanyo lah. Tu bang, tu sedap tu bang. Tu sedap tu. Ini ada tuh situ tuh, Bang. Tuh sedap kan? Ini titik ini, ini titiknya ini. Lain kan? Pilih lain lah.
os brand, satu os brand. Ni. Cuba tak. Macam best ni tu. Mimik memang. Tuan juga. Konsep pun. Yum dah. Dia kembali tu kau. Tuan. Murah kan emang itu 11 ringgit 90 sen French fries tuh 90 sen 13 ah 10 ringgit nih ini ada banyak tuh ini apa ya ini sedap sedap lah. Tuh, kan murah. Tuh. Ini French fries. Hah? Loh, French fries itu kan? Tuh, bang. Tuh. Sama lagi yang punya. Spennya berapa nak? Sama. Hai. Semua kan? Ini mahal lah bang. Tuh. Sama aja asa yang. Tuh, 17 tuh. Ini hancur, dia mana? Ini hancur. Minyak ya, Sen? Tadi sih minyak paket. Minyak biasa. Hah? Hah? Kosongnya, di sini. Kakak di belakang panya. Basah, hoi. Gitu, gitu, gitu. Di belakang, hoi. Boleh pakai kakak. Beli strawberry. Strawberry. Strawberry apa nya? Beli cola. Beli cola. Beli cola. Iya. Ya kak. Iya. Nah, banyak air tin. Iya, aku sama. Hah? Papa aku banyak tebak kayu. Papa itu. Oh si ayam. Mai, mai, mai. Jom, jom. Jom, jom, jom. Tadi sini sebut tu lah, ini kan. Budak budak. Tu lah. Grab tu ke? Ke? Ini ai grab. Ini kamu, gila. Aku bisa strawberry-nya. Ini grab tu kan? Oke. Nah, jom jom jom. Stop.
Hah? Ambil temurah sama aja saya pun ngambilnya apa nih mengganya saya sih bisa pun naiknya kan. Jadi sih ngiro itu ya untuk bikin sama aja air. Okay guys, inilah di konsep guys. Di konsep guys. Sabun habis. Sabun Lifebuoy. Sabun Lifebuoy. Sabun dalam sini kan? Daddy, Mama! Mama, jom, jom. Dada, aku ni pempe. Ay, tisu. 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 12 tadi. Satu. Ke satu udah. Yuk, yuk, yuk. Mama! Ibu, jalan-jalan. Guys. Guys. Guys.
Itu itulah konsep, guys. Konsep. Ah, banyak orang hebat di situ. Macam-macam doa. Konsep. Boleh bang, boleh bang, boleh. Boleh. Wih, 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 tak, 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 tak. Tok, tok, tok. Okay, kena bayar barang lah, guys. Okay, bye. Ambil barang-barang, guys. Malu-malu, guys. Nah, jangan lupa. Jangan lupa. Subscribe. Subscribe. Share. Share. Like. Like. Comment. Dan komen. Ini es krim. Mikir lo apa, bang? Macam. Ini main kan? Sudah nanya. Video. Topping. Oh, boba aja kan? Oh, boba aja. Ya. Ada game lain sudah. Ya, sudah. Sudah start. Nah, sini. Belen. Tiga, cukup kan? Gula apong. Gula apong, guys. Gula apong. Oke. Wafo pun ada situ. Ini es krim. Mau mau. Hah? Aku sih kayak bolong. Ini tayang cepat. Ayo, banyak lah. Ayo. Tanya. Oh. Gula apong, guys. Gula apong bubble. Oh, sedap, guys. Kakak, mau ke apa, kakak? Makan es krim. Es krim. Moin, mau ke apa, Moin? Makan es krim. Es krim, come on. Es krim susu. Hah? Es krim susu. Es krim, Pak. Es krim coklat. Es krim susu, coklat. Mami makai es krim lapong. Hey guys, okay dah balik lah guys. Okay dah beli sayur, beli barang dapur. Okay, nak balik lah. Jangan nombor gak kak, pintu bapak. Uji sentral. Lihat tuh. Sudah nunggu enggak tuh? Oke, pas.